What is this? Talang. Talang, man. Hey, what's feisty little creature, eh? Yo. Alright. Solid, well, good. Thanks, buddy. What fish is this? How hooks y'all? Oh, it's a grunter. Or ikan keke, I think. Right. So lucky dia, my guy. Bismillah. That you live a long life and be big. Like that, eh? Like that. Cast. Then, let it drop. Stop. Okay, let it drop. Let it drop. Then drag kau. Yeah, have to. Kau tidak putus. Oh, so serious ah? Yeah, it's a smooth drag. Okay, kau jig. Stop, let it drop. Then jig. Oi. Dapat, boy. Wow, Sufi, you wanna hatching setup? Berat jack ni. Eh, bodoh, ikan dia. Wow, no kumpau. Damn. Nah. Eh, kau ambil gambar ni. So, how? I think set up for you. Ultralight, quite impressive, my guy. Okay. Ikan apa ni? Eh, the same, hook, the same as just now. Aku hook the same area as kau dah. Yeah. Okay. You okay? Yes. Okay, fuh, first cast. It's time for you to get no Ajing. Yeah, dah kumpau. Wait. Oh. The Carolic, man. Carolic. Apa? Ya. What fish is this? Fish. I don't know what fish is. Oh! Whoa. Lizard fish here. Oh, whoa. Wow, quite strong this one. Look at the... Whoa, look. See, he fight. Oh, the good size lizard fish. Eh, no lah. It's a sand whiting lah, Ji. Yeah, this one. Eh, this one tak salah good to eat lah. Makan sekarang sushi. Eh, kau tak ada masa kau hook kat mana? Sand whiting, Mat. Eh, lawa sah.
You release. Sorry about the eye, man. Lah. Wait, I need to go here because ada ni benda lah, a structure. Hah? Talang lah. Wuih. Okay, nice. Whee! No kumpau. Oh, sana ada boiling, Mat. There's a bugger. Ooh, you sound fighter, man. The telan, man. Yeah. Swallow the things, yeah. Oh, bukan makan ni lagi. Oh, ni kena lagi. Oh, yo. Jalat. Pandai dia tu. Mau angkel? Kamu lah. Kamu lah. Diam lah. Weh, I got another one already. Eh, tu dia syok lah. Tak tu dah. Oh, queen fish lah, Pak. Dey. Oh, big. Oh, woi. Oh. This nice lah, kau tu hijau. Zoi. Ya, release ah. Kan dia aku dah gigit, tak ada.
Come here, boy. Yeah, fall hook. Ini mana fall hook dah tu? Fall hook siapa? Why do I want a queen fish frenzy today? Eh? Hey man. Ini. Ush, shola. Barakuda. Fi, tukar ni, fi, apa fi? I just got like a few hits. Kuat mat ni. Satu round dah lari, Syul. Hey, auto-release. Ah, tu, barakuda, barakuda. Kan betul lah cakap. Ah, aku dah cakap. Ah, kan ikut. Mana aku? Oh, Sufi sana barakuda. Fight, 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 fight. Lift up, lift up. Up your rod. Kalau dia lari, kasih dia lari. Eh, kau jangan drag, kasih up. Kau jangan drag, kau jangan drag. Kasih naik lagi. Ketak lagi, ketak lagi sikit. Naik. Korang tak ada sound kan naik. Jangan round up. Oh, just fight. Fight to be, fight to be. Selalu mah. Slowly, slowly.
Up, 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 up. Bring up your line. Go to the stairs. Go to the stairs. Where? That side, that side. Slowly, slowly. Go. Pegang eh, Rod. Pegang kuat eh. Jangan lepas eh, Rod. Ha. Wow. Dia tekan. Main sampai dalam dia. Oh. Eh, hey, jangan kasi dia masuk bawah. Jangan kasi masuk bawah. Ya, kita tengah fight, kita tengah fight. Ke sana, Sufi. Move here, Sufi. Tak lepas. Jangan kasi dia ke bawah, Sufi. Drag you up, bring up. Eh, hey, besar, Mat. Satu orang, Mat. Sorry. Sorry lah, your hand lah. Your hand, be careful lah. Keluar. Keluar. Okay. Slowly. You can run lah. Go down one more step. Sorry. Mulut. Alhamdulillah. Wait. Sorry. Pelan-pelan. Alhamdulillah. Oh, baik lah. Sini. Excuse me. Alhamdulillah. Sopi. Akhirnya. Pelan. How's the fight? Tiring bro. Bucket list. Yeah, nice. Okay, I want to claim. This is my yo. I claim the hit.